لمبعيوم القران داتو توتا محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimulikkan Allah sekalian Kembali kita kepada Tadabur al hujurat ini Bagi tuan-tuan memiliki tafsir bin Qasir Turun buka Jadi yang ke-9 Muka surat 106 ke atas A'udzubillahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayuhalladhina amanu La tuqaddimu Baina yadayillahi wa rasulih Wattakullah Inna Allah sami'un alim Ya ayuhalladhina amanu La tarfa'u aswatakum Fawqa sawti nabi Wa la tajharu lahu bilqaw Saulik jahri bagi kum, lbagi an antahbta amalukum, wa an tum la teshurun. Inna al-ladzina wudzun aswatuhum, عند Rasulillahi, ulaiik al-ladzina amtahan Allahu qulubuhum lal-taqwa, lham maghfiratun wa ajarun عظيم. Sallallahu alaihi terjemahannya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya dan bertakwalah kepada Allah. Sungguhnya Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu meninggikan suara mu lebih daripada suara Nabi. Dan janganlah kamu berkata kepadanya dengan suara yang nyaring Sebagaimana kerasnya suara sebahagian kamu terhadap sebahagian yang lain Supaya tidak terhapus pahala amalanmu Sedangkan kamu tidak menyedari Sesungguhnya orang-orang yang merendahkan suaranya di sisi Rasulullah Mereka itulah orang-orang yang telah diuji hati mereka oleh Allah untuk bertakwa Bagi mereka keampunan dan pahala yang besar Bila kita lihat tentang surah ni Membahaskan tentang etika Soal kemasyarakatan yang bersifat umum Dan juga perkara-perkara yang merujuk kepada interaksi sama manusia Dan mengajar kita bagaimana beramal berakhlak dengan perbuatan yang mulia dengan sifat-sifat mahmudah mengajar kita untuk menjauhi perbuatan hina dan juga perkara-perkara asas yang menjadi rukun kepada tertegaknya masyarakat yang berakhlak kalau kita lihat tema utama surah ni dia merupakan bimbingan agama dan prinsip-prinsip moral yang dengan memperhatikannya mengamalkannya terciptalah kehidupan bahagia yang setiap orang mendambakannya ini sekaligus wujudnya satu sistem masyarakat yang mantap yang salih dan juga yang bawa kepada salam pada kesejahteraan Ibn Qaim mengatakan dalam tafsirnya Nazmul Durar bahawa tema utama dan tujuan surah ni adalah bimbingan menuju kepada satu bentuk akhlak dan sifat-sifat mahmuda yang berkaitan dengan penghormatan menghajar kita memuliakan Rasulullah SAW dan juga umatnya jadi diambil perkataan hujurat itu segi pun yang merujuk kepada satu suasana privacy yang mana kita lihat merupakan kamar-kamar ataupun bilik-bilik kediaman Rasulullah bersama dengan isteri isi baginda jadi ini menunjukkan kepada bukti yang jelas tentang tema surah ini kata Imam Ibn Qayyim matikan kepada temanya pun kita dah faham bagaimana perkahwinan dan juga perkara-perkara bersifat privasi yang perlu diajar dalam Islam ini perlu ditekankan tuan-tuan mandangkan kepada suasana pada ini walaupun surah mengajar kepada satu perkara yang namanya adab etika bermasyarakat namun dalam masa yang sama kita tekankan juga sekali lagi bagaimana pentingnya rumah tangga dalam Islam kerana ada perkara yang bersifat privasi yang tidak boleh diceroboh dan haram untuk dilanggar tuan-tuan ni sekali kalau kita perhatikan dalam Quran ni berkaitan dengan rumah tangga ni ada satu hal yang menarik Iaitu Allah mengatakan bahawa pernikahan ini merupakan satu perjanjian yang agung Yang Allah nyatakan sebagai Mithaqan ghalifah Tahu tak kita sebenarnya perkataan mithaq ghalif ini disebut sebanyak tiga kali dalam Al-Quran Pertama dalam surat Nisa' Iaitu dalam ayat ke-21 yang pernah kita bincangkan semasa MCO PKP yang lalu Bahawanya bila suami si itu berkahwin maka itu dipanggil sebagai mithaq ghalif Dan yang kedua kita perhatikan dalam surat Nisa' juga ayat 154 Bila Allah menceritakan tentang janjian yang Allah tetapkan di antara Nabi Musa AS dengan kaum Yahudi pun Allah sebut perkataan mithaq ghalif kita lihat penggunaan yang ketiga dalam surah Al-Hazab ayat ketujuh iaitu Allah mengadakan satu perjanjian dengan para nabinya juga Allah nyatakan dengan mithaqan ghalifah jadi kalau kita menganalisa menganalisislah konteks mithaqan ghalifah yang digunakan dalam Quran sebanyak tiga kali ini bahawa ikatan perkahwinan ni yang perlu dihormati maknanya diagungkan oleh Allah SWT setaraf dengan perjanjian Allah dengan kaum Yahudi perjanjian nabi Allah Musa dengan kaum Yahudi itu dan satu level dengan perjanjian yang Allah tetapkan dengan para nabinya kerana perkahwinan ini adalah penyatuan dua roh walaupun kita sedang bincangkan isu berkaitan kemasyarakatan tapi kemasyarakatan itu bermula dengan keluarga dan penyebutan perkataan hujurat sebagai nama surah ini merupakan satu yang bersifat tauqifi seperti dijelaskan pernah kita bincangkan pandangan Al Imam Asy-Syaukani Al dan Al-Imam az dalam Al-Burhan Al Al telah kita bincangkan sebelum ini dalam Ulumul Quran bahwasanya perkara yang namanya surah-surah daripada Al-Quran merupakan perkara yang sifat tauqifi ketapan daripada Allah SWT. Jadi penyebutan hujurat ini sendiri merujuk kepada satu iklim kekeluargaan yang perlu dihormati, dimuliakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan dimuliakan mana-mana manusia yang berada dalam situasi itu. Jadi merujuk kepada permulaan surah ini, surah ini menyanjung, memuliakan perkara yang namanya keimanan sebab itu ditekankan sebanyak lima kali dalam lima asasiat yang telah saya gambarkan di awal dalam kuliah kita pertama tentang surah hujurat ini. Jadi surah ini juga kita akan lihat cara menyelesaikan perselisihan internal yang berlaku di antara dua kelompok orang beriman mendamaikan keduanya memerangi kelompok yang tetap membangkang ingkar apabila mereka enggan kembali kepada al khatu sawi common ground iaitu asas umat Islam ini keimanan ketakwaan itu merupakan asasnya nanti kita akan lihat bagaimana surah ini juga mengumumkan tegaknya ikatan persaudaraan muslim yang berasaskan kepada kasih sayang ini memperingatkan supaya jangan timbul sebarang bentuk pecahan dalam jasad dalam tubuh orang beriman yang mana diumpamakan mereka ini seperti kama sadil jasadil wahid idza ishtaka minhu yaqulun tada'alahu sa'iru jasadi bisahri wal humma kita akan lihat hadis sahih bagaimana nabi telah memperumpamakan kasih sayang kesatuan hati orang beriman ini seumpama satu tubuh kalau satu sakit yang lain turut merasai dan sebarang perkara yang menimbulkan konflik antara individunya menyebabkan kebencian kedengkian penghinaan merendahkan melecehkan mengumpat menghina memfitnah dengan panggilan yang mengeji sama ada lelaki atau perempuan semua ini diharamkan oleh Islam sampai kita akan belajar perkara tajassus maknanya mencari-cari kelemahan orang lain dan seorang Allah ni juga akan kita perhatikan bagaimana dia buat satu deklarasi bahawa prinsip persaudaraan di antara manusia itu walaupun berbeza-beza warna, kulit, pertuturan, bangsa, semua itu tidak ada nilai di sisi Allah Taala. Kan yang akan bezakan mereka adalah ketakwaan. Dan ini juga telah kita pelajari dalam surah Ar-Rum yang lalu. Jadi surah ni akhirnya ditutup dengan bahasan berkenaan dengan kaum Arab Badui. Klasifikasi di antara orang beriman dan juga orang Islam. Ada beza bila disebut perkataan iman dan Islam dalam satu ayat dia kepada penggunaan yang berbeza maksud yang berbeza asas yang berbeza mukmin dan berbagai syarat untuk menjadi seorang mukmin yang kamil iaitu beriman kepada Allah beriman kepada rasulnya dan berjihad di jalan Allah SWT surah ni mencela sikap sebahagian daripada manusia yang merasakan seolah-olah Allah yang terhutang budi dengan dia pula Nabi yang terhutang budi dengan dia pula sepatutnya dia kena rasa bersyukur kerana dia dipilih untuk jadi orang Islam jangan kita tanya dalam hidup ini apa yang masyarakat kena bagi kat kita sepatutnya kita kena berusaha untuk memberi yang terbaik kepada orang lain itu asas yang diajar dalam surah ini kita akan lihat di hujung nanti bila Allah menegur sebahagian daripada mereka yang merasakan mereka ni berbakti banyak sangatlah berbudi banyak sangatlah kepada Islam kepada Rasulullah mereka masuk Islam perang bersama Rasulullah bertang Islam merasakan itu dah cukup baik untuk mereka dan Allah pula yang kena bersyukur kepada mereka maka ini adalah satu tindakan yang salah satu sikap yang salah jadi surah ni juga kan kita lihat letakkan prinsip yang dapat menjadi satu asas yang kontrol mengawal selia dalam menghormati nilai-nilai keagamaan fikut tadayun dan juga dia suruh akhlaknya bahawa Allah sentiasa mengawasi para hamba -nya. mengetahui segala yang gaib perkara-perkara yang kita tak nampak langit dan juga di bumi dan melihat semua perbuatan makhluk jadi demikianlah sebagai satu permulaan untuk kita memahami surah ni tu sebab kata Said Qutub dalam tafsirnya fi zilalil Quran nasihat mahu siapkan tuan-tuan kalau anak-anak kita ni belajar bahasa Arab di mana-mana universiti belikan untuk mereka tafsir fi zilalil Quran dalam bahasa Arab kerana membacanya akan menaikkan musawa kemampuan bahasa anak kita luar biasa sekali anak itu bukan saja dapat memahami tafsir siap. bahkan dia dapat memperbaiki penguasaan bahasa Arab kena mujahadalah kalau kita lihat tafsir fizul quran oleh imam oleh asy-syahid said qutub bahawa walaupun surah ni mempunyai 18 ayat saja tapi dia mengandungi begitu banyak hakikat agung berkaitan dengan akidah dan juga syariat hakikat hakikat tentang wujud dan juga kemanusiaan hakikat yang membuka wawasan yang sangat luas dan luhur bagi manusia supaya cerah mata hati dan akalnya ini kan lebih kurang kata Syed Kutub saya tak mampu nak terjemahkan dengan sempurna ulayan beliau kerana kata Syed Qutub penulis yang dianggap sebagai mati syahid ini beliau berkata ada dua perkara yang menonjol dalam surah Al-Hujurat yang pertama surah ini hampir saja meletakkan dasar-dasar gambaran menyuruh tentang satu alam yang sangat mulia terhormat bersih dan sejahtera yang telah kita bincangkan berkaitan dengan rumah tangga Rasulullah SAW ini jangan diceroboh jadi surah ini mengandungi kaedah dan prinsip-prinsip serta sistem yang hendaknya menjadi satu landasan memelihara keadilan dan juga penghormatan sesama manusia dunia yang memiliki sopan santun tak ada Allah, tak ada Rasulullah tak ada keluarga, tak ada rumah tangga ni semua santun yang berkaitan dengan bisikan hati dan gerak geri yang buat tertubuh kita, di samping syariah dan ketentuannya, sebab so, itu nanti kita akan lihat Allah menyebut perkataan yang akilun lagi, kerana perkara-perkara yang bersifat kemanusiaan ini kebanyakannya adalah common sense, manusia itu dia tak perlu belajar tinggi, sehingga dia dapat menguasai dan memahami perkara-perkara asas itu, dia masih dapat tahu walaupun dia seorang yang biasa-biasa sahaja, yang kedua kata syahid Syed Qutub dalam tafsirnya Fizli Al-Quran yang sangat menonjol dalam surah ini adalah keupayaannya yang begitu konsisten dalam petunjuk-petunjuk dan rangka membentuk mendidik komuniti muslim yang benar-benar telah terbentuk pada waktu itu dalam alam dunia ini. Jadi dengan demikian petunjuk-petunjuk yang dikemukakan Al-Quran Quran ini bukanlah satu benda yang bersifat bombastik yang tidak berpijak di bumi nyata, yang bersifat khayalan, dia merupakan satu benda yang boleh diamalkan. Prinsip-prinsip mudah untuk diterima akal dan dipakai, mudah faham mudah untuk amal, bukan perkara-perkara yang besar yang diceritakan dan manusia merasa terasing daripadanya tidak ibarat kata mereka Al-Quran fi wadin wa, wa nahnu fi wadin wa akhar Quran berada di setempat kita berada di setempat yang lain tidak akan berlaku begitu sesiapa apa saja peringkat pelajarannya pendidikannya membaca Al-Quran baca surah yang ringkas ini dia leka-leka akan faham inilah yang dikehendaki oleh Allah dan inilah yang dikehendaki oleh manusia demikianlah kita dapat lihat para ulama menegaskan bahawa tema utama surah ini adalah bimbingan kepada akhlak walau ada di antara mereka yang hanya menekankan satu sudut sahaja seperti kata Al-Muqai iaitu tata cara perhubungan manusia dengan Rasulullah. Tapi kalau kita lihat sebenarnya kita perlu memperluaskan seperti kata Syed Qutub tadi. Dan saya telah terang kepada tuan-tuan bagaimana perhubungan kita dengan sesama manusia ini sehingga Allah gambarkan perkahwinan itu contohnya Mithaqan Galiza iaitu pertautan hubungan seolah-olah merupakan satu perjanjian dengan Allah SWT dengan umat yang terlalu dengan Nabi-Nabinya Jadi kalau kita lihat sebenarnya di surat penurunan, surah ini merupakan surah yang ke-108 di surat turun dan dan diturun selepas surah Al-Mujadalah dan sebelum surah Tahrim yang pernah kita bincangkan kedua-dua surah ni dalam tafsir kita satu masa dahulu baik musim-musim rahmatin dan dikasihkan sekali lagi kita meneliti awal surah ini iaitulah dalam penggunaan-penggunaan di sudut balaganya kita dapat lihat bagaimana Allah SWT menyebut di awal ini la tuqadimu baina wa rasulih. jangan kamu lancang jangan kamu mendahului sesuatu urusan itu dalam hukum hakam memberikan pendapat sebelum Allah SWT Rasulnya. atau kalau kita lihat Yusuf bahasa Arab kata lima mazhab khasari yang tafsirnya kasyaf ada yang baca dengan la taqaddamu kerana di surah bahasa Arab sebenarnya di situ ada hazaf hazbu ta asalnya ta taqaddamu lalu dibaca taqaddamu ni setengah kiraat yang sampai kiraat yang mutabarah bahawa maksud kat sini datang perkataan sama ada pada kudum ke daripada iqdam ke daripada qadam ke maknanya kat sini jangan kamu mendahului la ta'ajjalu alaihima jangan kamu mendahului satu perkara itu menghukum atau mengatakan atau apa saja tindakan yang kamu buat tanpa kamu merujuk kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ini kalau kita lihat di surah Bahasa Arab mana kataan tatakadamu ni mana mendahului jalan di hadapan itu maksud yang asasnya tetapi kemudian seperti yang saya terang kepada tuan dalam kuliah yang lalu ni dalam bahasa Arab dia panggil satu bab namanya tawassul maknanya satu makna itu digunakan dalam konteks yang lebih luas pernah kita pelajari perkara ini dalam tafsir surah Yasin contohnya dan surah Fusilat bagaimana perkataan tawassul ini di satu satu makna Perkara satu buat majas Bahawasanya Merujuk kepada Jangan kamu mendahului Ketapan Allah SWT dan Rasulnya Jadi Berarti Jangan kamu mandai-mandai Dalam satu perkara Mengatakan satu yang tidak sesuai Dengan Allah dan Rasulnya Itu kamu Membuat satu pandangan Sebelum Kamu merujuk kepada Allah dan Rasulnya Namun demikian Bukanlah Islam ni Sifatnya Begitu ketat Sampai tidak menangkap manusia Menggunakan akal Sebab Dalam kuliah yang lalu Saya telah bawakan kepada tuan-tuan Kisah perutusan Sahabat yang mulia Namanya Mu'az bin Jabar radhiyallahu kemurkaan ke Yaman. Nabi telah bertanya kepada Muaz ini, bagaimana kamu nak berhukum? Pernah kita bincangkan hadis ini. Insya-Allah saya akan bawakan lagi sekali bagaimana perspektif berfikir yang diajar dalam Islam ada ruang untuk menggunakan akal, tapi semuanya berlaku selepas ketetapan Allah dan Rasulnya menjadi rujukan teras terlebih dahulu. Insya-Allah kita akan ulang sekali lagi kisah ini pada kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka Walhamdulillahirabbil alamin. Wa fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. à uh, tout